harapkan kita dalam proses pemilihan raya ini, kita punya persaingan dan sebagainya berjalan dengan baik, walaupun rakan kita daripada Perikatan dan juga Muda turut sama dalam pertandingan kali ini. Harapnya kita boleh sama-sama memenangi hati pengundi masing-masing. Saya tidak rasa saya ada dog walaupun berlawan dengan bekas menteri. Apa yang boleh saya katakan, saya sendiri membesar di Shah Alam dan berkhidmat juga di Shah Alam 2018 sebagai ahli majlis dan 2020 berkhidmat di SUK Kerajaan Negeri. So kita hari ini tampil dengan perkhidmatan yang telah ada rekod, track record kita. So harapnya dengan kehadapan sebagai ADUN, saya akan boleh berikan perkhidmatan dengan lebih baik sebab kita sudah memahami proses kerajaan negeri dan juga kerajaan tempatan. So dengan adanya sikit pengalaman inilah, saya harap saya boleh bantu warga Batu Tiga untuk saya berkhidmat sebagai ADUN. InsyaAllah kita telah bersedia daripada segi jentera, daripada segi logistik dan sebagainya, dan kita akan pastikan kempen untuk kali ini berjalan dengan baik, dengan matang, dengan berhemah, tanpa menyentuh sebarang hal-hal sensitif, isu provokasi seperti yang telah diingatkan oleh Kebalu Yang Mulia Tuanku Sun Selangor, agar semua calon-calon yang bertanding dalam PRN kali ini supaya berkempen dengan baik dan tidak menyentuh isu-isu berkait raja, agama dan bangsa. Jadi insyaAllah di pihak Pakatan Harapan kita pohon sokongan daripada semua rakyat Selangor khususnya, dan kita yakin untuk pilihan raya kali ini Pakatan Harapan bersama dengan rakan kita Barisan Nasional akan menang kerusi yang majoriti dan seterusnya mempertahankan Kerajaan Negeri Selangor yang ada pada hari ini.